Nama saya Nurul Ashkin binti Mahmud. Nomor kad matrik saya 07DKL18F2015. Dalam penghasilan projek Grand Frost Design ini, saya mengambil pengiran dalam BIM, yaitu Design of Continuous Beam Flexion, yaitu rope flow. Location dia ialah A1-3. Ini adalah merupakan hasil pengiran saya untuk Design of Continuous Beam Flexion, yaitu rope flow. Location A1-3. Bagi mencari pengiran specification, GK sama dengan UK. Jawapan bagi UK ialah 8.55, dan mana kalau UK pula ialah 4.05 KNM. Bagi moment of inertia dia pula ialah formula dia I sama dengan BH kuasa 3/12, dan jawapan dia 2.6/10^9 mm kuasa 4. Formula bagi stiffness pula ialah K2 tolak I sama dengan 0.75 I bahagi dengan L. Maka jawapannya ialah 4.88/10^5 mm kuasa 3. Dan yang ke stiffness bagi 2 hingga 3 pula, formula dia K2 tolak 3 sama dengan 0.775 I bahagi L sama dengan, jawapan dia 3.25/10^5 mm kuasa 3. Distribute factor joint pula ialah formula dia F2-1 (Q) K2-I (Q) (K2-3). Jawapan dia 0.60. Bagi F2-3 pula, jawapan dia 0.40. Macam mana menggunakan formula bagi C-Force? 4 V1-2 sama dengan 28.49. Hasil daripada 28.49 itu ialah hasil daripada moment distribute tolak dengan bracket 4.05. 4.05 hasil daripada kes 3, punya nilai darab dengan 4/2. V1-2 sama dengan 32.4 hasil daripada pendarapan 4.05/4/2 tolak dengan moment distribute punya nilai bahagi dengan 4, maka terjadilah 0.98 KNM. Bagi formula yang kedua pula ialah V2-1 sama dengan 4.05/4.0 (0.98), jadi nilai dia 15.22. Kita berlari kepada Slideman Grand Frost. Efektif dia punya formula ialah D sama dengan H tolak sinum tolak link tolak bar tolak 0.5 bar. Jawapan dia 4.29. Untuk mencarikan jawapan bend design bending moment ialah K sama dengan 10.16/10^6 (20.1050)/4.29^2, maka terjadilah jawapan dia 0.0026. Bagi mencari jawapan dan formula area of tension, AS sama dengan 10.16/10^6 (0.08)/500/416.13, jawapan dia 56.13 mm kuasa 2. Untuk mendapatkan jawapan AS min sama dengan 0.26 dan menggunakan formula FCTM bahagi FYK dan BD, terjadilah jawapan dia 139.4 mm. Terusnya, slide cracking. Cara mendapatkan formula cracking ialah FS sama dengan 500/1.15/1.5 (0.3)/3.0 (8.55)
dan seterusnya darab dengan 56.13/491/1/1, dan jawaban tersebut menghasilkan 13.40 N/mm². Cara menggunakan bar spacing pula ialah S sama dengan 250·3.5·3.5/2. Maka S dia ialah 72.5 lebih besar daripada 200 mm. Dimension, slab thickness ialah 114 mm dan beam size ialah 250·500 mm. Untuk characteristic loads, finishes dan QK ialah 3.0 kN/m². Untuk materials, unit weight of concrete ialah 23 kN/m², FCK ialah 35 kN/mm², manakala FYK ialah 500 N/mm². Sinom pula ialah 25 mm. Untuk assumption bar, bar 1 ialah 20 mm, bar 2 ialah 10 mm dan link ialah 6 mm. Seterusnya, effective flange width, BW ialah 250 mm, HF ialah 110 mm, H ialah 500 mm, B1 ialah 1875 mm, LO pula ialah 3500 mm. Oleh itu, actual flange width ialah 2125 mm. Untuk BFF, kami menggunakan 700 mm, dan untuk BFF AB dan CD ialah 800 mm. Seterusnya ialah actions. Jika kami mendapat 15.04 kN/m dan untuk UK ialah 13.86 kN/m. Oleh itu, design load kami ialah 40.8 kN/m. Bagi analisis, F ialah 204 kN. Seterusnya ialah shear reinforcement. Bagi support A dan B, untuk spacing kami mendapat 271 mm, kurang daripada 329 mm. Kami menggunakan H6-250. Bagi support B dan C, untuk spacing kami mendapat 197 mm, kurang daripada 329 mm. Kami menggunakan H6-150. Bagi support B dan C, untuk spacing kami mendapat 219 mm, kurang daripada 329 mm. Kami menggunakan H6-200. Untuk minimum length, spacing ialah 237.5 mm, kurang daripada 329 mm. Kami menggunakan H6-250. Shear resistance of minimum length pula ialah 98 kN. Seterusnya, link arrangement. FD kami ialah 62.93 kN. BD kami ialah 0.49 N/mm². Oleh itu, reverse shear reinforcement is required. Untuk concrete strut capacity, AS min kami mendapat 130 mm² per meter. Kami menggunakan H10-500. Seterusnya ialah deflection. Modification factor for flange width ialah 4.2, lebih daripada 3. Bagi modification factor for steel area provided ialah 1.13, kurang daripada 1.5. Untuk allowable span effective depth ratio ialah 23.39. Dan untuk actual span effective depth ialah 11.39, kurang daripada 23.29. Seterusnya ialah cracking. Untuk bar spacing ialah 84 mm, kurang daripada 300 mm.
Yang terakhir ialah detailing. Ini adalah detailing kami bagi beam ground floor. Itu sahaja. Hi, my name is Farah Umira binti Mustari. My matrix number is 07DKA1FF2012. Now I will present about structure slab. First, kita perlu lihat pada plan dan tentukan panel yang ingin dikira. Sebagai contoh, panel AB12, nilai LY ialah 5000, nilai LX adalah 4000. LY bagi LX, so 5000 bagi 4000 sama dengan 1.25. 1.25 lebih kecil daripada 2.00, so dia two-way slip. Two-way adjacent edge discontinuous. Bending moment BSX1 ialah 0.051, BSX2 0.069, BSY1 0.034, BSY2 0.045. Manakala shear force BVX1 0.50, BVX2 0.33, BVY1 0.40 dan BVY2 0.26. Data-data ini boleh diambil dalam Eurocode. Begitu juga untuk panel seterusnya, yaitu ABCD dalam nilai LY, 1.23 dalam LX. Seterusnya, specification, characteristic action. Permanent GK 3.0 kN per meter square excluding SFV. Variable QK 3.00 kN per meter square. Design life 50 tahun. Fire resistance R60 dan exposure class IC1. Untuk material, characteristic strength of concrete FCK sama dengan 35 Newton per millimeter square. Characteristic strength of steel FYK 500 Newton per millimeter square. Unit weight of reinforced concrete 25 kN per millimeter square. Assume bar sama dengan 10 mm. Untuk slab thickness, minimum thickness for fire resistant ialah 80 mm. Estimate thickness considering deflection edge sama dengan 4000 bagi 35 sama dengan 114 mm. Try edge sama dengan 125 mm. Untuk durability fire and bone requirement, minimum cover with regard to bone C min B sama dengan 10 mm. Minimum cover with regard to durability C min B sama dengan 15 mm. Minimum required exit distance for fire resistance A sama dengan 10 mm. Minimum cover with regard to fire 5 mm. Allowance in design for deviation SED sama dengan 10 mm dan nominal cover C norm sama dengan 25 mm. Action. Specific sama dengan 7.50 kN per meter square. Permanent load 3.00 kN per meter square. Untuk karakteristik permanent action GK boleh didapati daripada hasil tambah specific tambah permanent load. So 7.50 tambah 3.00 sama dengan 10.50 kN per meter square. Untuk karakteristik variable action QK sama dengan 3.00 kN per meter square. Design action sama dengan 18.68 kN per meter square. Untuk analisis, long span LY ialah 5000, short span LX adalah 4000. So LY bagi LX, 5000 bagi 4000 dapat 1.25. 1.25 lebih kecil daripada 2 two-way slab. Case 4, two-way adjacent edge discontinuous. Dan lukiskan raja. Untuk short span, MSX1 adalah hasil daripada BSX1 darab dengan design action darab LX kuasa 2. So, 0.051 darab 18.68 darab 4.0 kuasa 2 dapatlah 15.2. Untuk MSX2 sama dengan 20.6. Main reinforcement, effective depth. DX adalah 95 mm, DY 85.0 mm. Minimum and maximum reinforcement area AS min 124 mm
square, AS max 5000 meter square. Secondary bar H10 = 500 sama dengan 151 mm square. Short span, mid span, MSX1 ialah 15.2. K sama dengan 0.048, lebih kecil daripada cable, iaitu 0.167. Z compression reinforcement is not required sama dengan 0.95. AS 387 mm per square. Use H10 = 200 sama dengan 393 mm per square. Support MSX2 ialah 20.6 kN per meter square. K sama dengan 0.065, lebih kecil dari cable, sama iaitu 0.167. Z compression reinforcement is not required ialah 0.94. AA sama dengan 530 mm per square. Use H10 = 125 ialah 628 mm square. Long span, mid span, MSY1 ialah 10.1. K sama dengan 0.040, lebih kecil pada cable, iaitu 0.167. Z compression reinforcement is not required ialah 0.96. AS 288 mm square. Use H10 = 250 sama dengan 314 mm square. Shear force reinforcement. Short span, VSX1 ialah hasil darab VVX1 darab design action darab LX. So, 0.50 darab 18.68 darab 4.0 dapat 37.3 kN per meter. VSX2 24.6 kN per meter. Untuk long span, pengiraan sama seperti short span. Nilai VSY1 ialah 29.9 kN per meter, manakala untuk VSY2 ialah 19.4 kN per meter. Design shear force BED ialah 37.3 kN, hasil maksimum antara short span dan long span. Design shear resistance ialah K2.45, P1.0066, VLDC 64.9 kN, VMIN 55.6 kN. So, VRDC ialah 64.9, lebih besar daripada nilai BED iaitu 37.3. Deflection, percentage of required tension reinforcement ialah 0.0040. Reference reinforcement ratio P0 ialah 0.0060. Factor for structure system 40.3. Modification factor for span less than 7 meter ialah 1.00. Modification factor for steel area provide 1.02, lebih kecil daripada 1.5. Depth available span effective depth ratio ialah 41.1. Actual span effective depth sama dengan 42.1, lebih besar daripada 41.1, iaitu effective depth ratio. Okey. Cracking, edge sama dengan 125 mm, lebih kecil daripada 200 mm. Main bar, edge max slab sama dengan 375 mm. Max bar spacing ialah 300 mm, lebih kecil daripada 375 mm, iaitu edge max slab. Okey. Secondary bar, S-max slab ialah 437.5 mm ataupun 438 setelah dibundar. Maximum bar spacing ialah 425, lebih kecil daripada S-max slab iaitu 438. Okey. Sejahtera, nama saya Krishna Melavenika dan nomor kad matrik saya ialah 07DHE18F2020 dan saya akan menerangkan tentang pengiraan bagi kolom desain. Seperti yang Anda lihat, ini ialah specification bagi kolom kami. Panjang kolom kami ialah 4000, bagi main beam ialah 225 x 500 dan L ialah 5000, manakala second beam ialah 225 x 500, manakala bagi material kami ialah FCK sama dengan 35N P
per mm square, manakala bagi FYK kami ialah 500 N per mm square. Ini ialah moment dan axial force kolom kami, yaitu 275 kali 350. Ini ialah NED. NED kami telah dapat daripada pengiraan axial force, yaitu daripada first floor to ground floor, yaitu hasil tambah kesemuanya, dan totalnya ialah 117.27 kN. Oleh itu, NED ialah 117.27 kN. Ini ialah moment kolom kami. Kami telah dapatkan ia daripada pengiraan bending moment, yaitu daripada hasil pengiraan moment in column, yaitu 21.31 kN, manakala 8.97 kami telah dapatkan daripada moment in upper column. Seterusnya ialah bagi dimension and size. Ini ialah bagi kolom, yaitu 275 kali 350 mm, manakala bagi beam, pertama sekali ialah main beam ialah 225 kali 500, dan second beam ialah 225 kali 500 mm. Seterusnya kami membuat pengiraan bagi moment in inertia. Bagi kolom IZZ kami telah mendapat 0.98 kali 10 mm04. Manakala bagi IYY kami mendapat nilai 0.61 kali 10.09 mm04. Seterusnya bagi beam, main beam kami mendapat nilai 2.34 kali 10.09 mm04. Manakala bagi second beam, nilainya ialah sama seperti main beam, yaitu 2.34 kali 10.09 mm04. Seterusnya ialah stiffness. Bagi kolom KZZ kami mendapat nilai 2.80 kali 10.05 mm04. KYY pula kami dapat 1.74 kali 10.05 mm04. Manakala bagi nilai beam, yaitu main beam dan second beam, mendapat nilai yang sama, yaitu 4.70 kali 10.05 mm04. Seterusnya kami membuat pengiraan bagi relative column stiffness. Bagi Z axis, bagi nilai top end K2 dan bottom end K1 kami telah mendapatkan nilai yang sama, yaitu 0.15, lebih kurang lebih besar daripada 0.1, maka kami menggunakan 0.15. Manakala y axis, bagi nilai top end K2 dan bottom end K1 kami juga mendapatkan nilai yang sama, yaitu 0.09, lebih kecil daripada 0.1, maka kami menggunakan nilai 0.1. Seterusnya ialah pengiraan bagi effective length of column. Bagi axis Z kami mendapat nilai 0.625 dan kami kali dengan 3500 dan mendapat nilai 2188 mm. Manakala bagi length of Y kami mendapat nilai 0.56 kali 3500 dan mendapat total 1960 mm. Seterusnya ialah radius of variation. Bagi IZ kami mendapat nilai 101.0 mm, manakala bagi IY kami mendapat nilai 79.6 mm. Seterusnya pengiraan bagi slenderness ratio, kami mendapat bagi Z kami mendapat nilai 21.66, manakala bagi Y kami mendapat nilai 24.62. Seterusnya pengiraan bagi slenderness limit, nilai tersebut telah diberikan sedia, yaitu E
sama dengan 0.7 B 1.1 manakala C 1.7 tolak RM, di mana RM ialah MO 1 bagi MO 2, di mana Z axis RM sama dengan negatif 30, C Z sama dengan 2.00, dan untuk Y axis RM sama dengan negatif 0.67 manakala bagi CY sama dengan 2.37. Seterusnya N sama dengan NED bagi AC FCD, di mana AC ialah 0.96 kali 10^5 mm kuasa 4 manakala FCD ialah 19.83. Jadi di sini kita boleh membuat pengiraan, yaitu 117.27 kali 10^3 yaitu NED bagi 0.96 kali 10^5 kali 19.83 yaitu jawabannya ialah 0.06. Z axis bagi slender limit ialah 125.74 lebih besar berbanding 27.7, maka this column is not slender about Z axis. Manakala untuk Y axis slender limit, nilainya ialah 149.00 lebih besar berbanding 34.2, maka this column is not slender about Y axis. Seterusnya, effective length of column by using simplify method bagi X axis kami mendapat nilai 2625, manakala Y kami mendapat nilai yang sama seperti Z axis yaitu 2625 mm. Bagi slenderness ratio bagi nilai Z kami mendapat nilai 26.0, manakala bagi Y kami mendapat nilai 33.0. Setelah itu kami membuat pengiraan tentang design of non-slender column bent about measure axis. Di sini tentera specification tentang kolom kami, yaitu classification ialah braced non-slender column. Ini ialah material kolom kami, yaitu FCK sama dengan 35 N per mm square, FYK 500 N per mm square, expert class X C1, fire resistant 1 jam, design life 50 tahun, size kolom 275 kali 350 mm, effective length 2625 mm, assume bagi link 6 mm manakala bagi bar 20 mm. Setelah membuat pengiraan untuk durability bond and fire resistant, kami membuat pengiraan bagi design moment yaitu MED. MED bagi kolom kami ialah 22.08 KNM. Bagi reinforcement, D2 sama dengan 46 mm. Bagi N bagi BH FCK kami mendapat jawaban 0.035. Manakala jawaban bagi M bagi BH kuasa 2 FCK kami mendapat jawaban 0.09. Pengiraan bagi N bagi BH FCK dan M bagi BH kuasa 2 FCK tidak bersilang di design chart, maka di sini ES min telah digunakan untuk kolom reinforcement. ES min adalah total bagi 0.1 NED bagi FYD, yaitu sama dengan 29.96 mm square. EX max ialah 3850 mm square. Nilai link minimum adalah 2.75 mm, manakala nilai bagi SB
max ialah 200. Maka kami telah menggunakan exception 300 mm below and above beam, and the lap joint SB max ialah 144 mm, maka kami telah menggunakan gauge 140. Ini ialah gambar detailing bagi desain kolam kami. Ini ialah gambar model bagi desain kolam kami. Ini ialah bahagian hadapan kolam, bahagian sisi kolam, dan bahagian atas kolam.